Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, kita tiba kepada subtopik yang terakhir untuk chapter 3, Basic Modeling Technique, which is macam mana kita nak buat tag emboss dengan decal. So, kita akan terus pergi kepada solid work. So, kita akan buat tag emboss dulu lah. So, kita klik part. So, tag emboss ni kita boleh buat untuk bentuk-bentuk yang perkataan yang di emboss ataupun di engrave lah. So katakanlah kita buat bentuk bulatan. Bulatan boleh ataupun petak pun boleh, tapi kali ini kita buat dalam bentuk bulatan lah. So saya klik right plane. So saya akan buat kepada normal tu, and then saya buat bulatan. Lepas tu saya buat the smart dimension. Lepas tu saya masukkan meter, katakanlah 150, and then saya klik OK, and then saya pergi kepada teacher, saya extrude. So katalah pemanjangan ini saya buat sebanyak 100, ataupun kalau pendek sangat kita tambah lagi 100. Ok, saya rasa lagi 100 lah, kita buat 300. Ok, 300, and then kita klik OK. So planningnya kita nak buat embossing perkataan di dinding silinder ini. Okay, tak semestinya silinder, kita boleh juga buat dalam bentuk petak ataupun dalam bentuk apa-apalah part yang kita nak buat emboss tu. So apa-apa part pun boleh, dia punya proses adalah sama. So sekarang, in order for us untuk nak buat emboss pada dinding silinder ni, kita kena buat satu lagi plane lah. Okay, so kita akan pergi kepada plane. So bila kita klik plane kat situ pada reference geometry, so kita akan select pada bahagian sini, kita akan select bahagian front. So bila kita select front, kita nak buat dia, kalau boleh jangan bersentuhan dengan dinding tu lah. So maybe kita buat 150 jarak sedikit seperti ini, dan kita klik OK. So kita boleh buat pandangan simetrik. So kita nak buat tulisannya pada plane 1 ni. So kita boleh pergi kepada right click sini, kita pergi kepada sketch. Lepas tu kita pergi kepada normal tu. So selepas tu kita kena buat satu line ataupun spline ataupun line di mana wording kita tu nak diembosskan. So katalah saya guna spline pun boleh, nak guna line pun boleh. Okay, katalah kita gunakan spline seperti ini, ataupun saya delete yang sini, saya ambil balik spline. Mungkin saya nak buat dia dari situ sini, okey, dan terus ke sini. Okey, so kita boleh ubahlah dia punya bentuk lengkungan tu terhadap yang mana kita mahukan. So katalah ini yang pertama, kita klik OK. Alright, so kita boleh klik line ni. Lepas tu kita boleh buat dia sebagai construction line. Okay, so selepas dah siap line ini, kita akan buat text seperti mana kita pernah buat dulu dalam chapter yang kedua. So mungkin awak boleh type perkataan solid work ataupun apa-apalah yang perkataan yang awak nak type. Sebab tu kita akan ambil curve yang ini. So kalau kamu perhatikan, dia akan mengikut curve yang kita tulis. So kalau line ini tegak, dia akan jadi tegak lah. Kalau line ini dia akan berbentuk seperti ini, dia akan ikut bentuk. Baik, so kita akan besarkan sedikit. Kita akan unclick sini, kita pergi font. Lepas tu kita guna point, map, perhaps kita akan buat besar. Kita cuba 72. So kalau rasa dah ok ataupun nak jarakkan dia supaya nampak lebih memenuhi ruang, so kita boleh buat sedemikian dan ubah pada gap di sinilah. So selepas itu, bila kamu juga boleh boldkan dia. Okay, so ini kita klik OK. So kalau kita ambil pandangan daripada hadapan, so kita nampak wording seperti ini. So now kita pergi kepada, kita akan gunakan
rect punya function ni lah. Tapi rect punya function ni dia inactive, so kita nak kena aktifkan dia. So kita keluar dahulu. Okay, so kita klik left click right, sketch ni. Lepas tu kita klik wrap. So kat sini dia akan ada emboss, which is perkataan tu akan timbul. Yang ini adalah deboss, dia akan engrave di dalam silinder ini. Yang mana yang ini adalah script. So dia akan macam stiker. Okay, so kita pilih dia sebagai wrap. Okay, yang untuk spline ni, surface ni, kalau kita surface kita berbentuk spline lah, so kita akan ada pull direction dia. Tapi yang ini disebabkan kita buat pada solid, kita just gunakan analytical. So biasanya kita akan gunakan analytical lah. So kita akan pilih body dia seperti ini. So dia akan trace kepada solid work. So banyak kali ini adalah thickness, berapa banyak kita nak wording tu keluar lah daripada dinding solid work ni. So saya buat 20 ataupun 30. Okay, so kita boleh buat 20 and then kita klik OK. So kamu akan dapat lihat dia seperti ini. Plane ni kita boleh hidekan dia. So kamu akan dapat lihat seperti ini, perkataan dia akan keluar seperti inilah. So kamu boleh edit dia. Kalau perkataan itu terlampau besar dia punya thickness, so kita boleh kecilkan sedikit. Kita tak 10, kita klik OK. So dia akan jadi seperti ini. Okay, so solid works. Okay, right click sini, kita tekan edit features. Lepas tu kita akan gunakan deboss. So kalau kita klik deboss ni, kita buat 20 juga. Okay, and then kita klik OK. So kamu lihat dia akan masukkan ke dalam lah. Okay, okay, right click balik, kita edit, kita pilih script and then kita klik OK. So perkataan itu dia akan pergi kepada dinding ini lah. Alright, so itu how you nak buat untuk text emboss. Seterusnya kita akan pergi macam mana kita nak buat decal. So kalau nak buat decal, katakan kita nak buat sesuatu decal daripada bahagian sini kita, ataupun pada bahagian mana-mana, kita boleh klik pada bahagian appearance scene and decal. So kat sini ada decal. So katakanlah kita nak ambil recycling punya logo kat sini, kita just klik kat sini, kita boleh drag. Dia akan position lah, dia punya kedudukan decal tu di sini. Ataupun kalau kamu nak masukkan image sendiri, kamu boleh ambil browse. Kan kamu boleh pilih lah gambar-gambar kamu yang lain eh. Okay, yang tak tersimpan dalam library SolidWorks. Baik, untuk kedudukan yang ini pun kamu boleh kecilkan ataupun besarkan eh. So kalau macam yang ni kamu boleh rotate. Okay, kamu boleh rotate dia seberapa angle yang kamu mahukan lah. So dia akan bergerak seperti di bawah ini eh, yang berwarna hijau tu, dia punya apa, sengkatan degree tu. Baik, so bila dah semua dah ok, kita klik ok. So this is how you do the text emboss dengan decal. So dengan itu untuk chapter 3 dah habis. So kamu akan boleh buat latihan lah pada bahagian SolidWorks chapter 3 ni, untuk basic modeling technique, which is untuk aktiviti exercise yang pertama. Ini adalah untuk yang exercise kedua. Ini adalah exercise ketiga. Ini exercise yang keempat. Dan ini adalah exercise yang kelima. Semua video ini pun telah saya buat dan kamu boleh lihat satu persatu. So saya harap kamu boleh buat lukisan ini, sebab lukisan ini akan membantu kamu untuk menjawab soalan test dan juga untuk membuat latihan assignment dan juga projek kamu eh. Okay, sampai situ saja. Sekian saja. Terima kasih.